mana aku letak aku punya 1.1 juta tadi. Cover nak beli kereta ni. Ni kereta ni adalah BMW 8 series, harga dia 1.1 juta. Tapi kalau awak ada 1.1 juta, awak belum layak beli kereta ni. Orang yang layak beli kereta ni lah bila 1.1 juta tu macam duit simpan celah poket lah. Ada terlebih 1.1 juta boleh beli kereta ni. Sebab kereta ni dia bukan kereta yang praktikal. Ini sebuah sports coupe, ada 2 tempat duduk saja sebenarnya. 2+2 lah orang kata. Tapi yang kat belakang tu hanya untuk budak-budak kecil lah. Orang dewasa kalau duduk kat belakang terseksa jiwa. Pasal memang cukup-cukup sempit. Tambah lagi kalau saya duduk kat depan, tak ada ruang kaki langsung kat belakang untuk duduk. Jadi kereta ni apa special dia? Specialnya enjin lah sebenarnya. Kereta ni enjin dia ialah 4.4 liter V8, 530 horsepower dan 750 Newton torque. Itu enjin yang sama dengan enjin M5. Jadi ini kereta yang kedua paling laju dan paling pantas memecut dalam seluruh dunia BMW. Kereta ni besar tapi nak kena ringan. Jadi bila nak kena ringan, kena pakai pada benda yang ringan lah banyaknya. Aluminium. Dia ada tulis carbon core dekat dia punya kick plate ni. Carbon core ni maksudnya kereta ni dia punya chassis tu separa carbon. Dalam 6 series ni sama macam 7 series pasal kereta ni dia kongsi platform dengan 7 series. Jadi yang menariknya dia punya center tunnel tu di mana bawah tu ada prop shaft kan. Itu ialah carbon fiber. Jadi ini belah berjaya mengurangkan berat kereta ni lah begitu banyak sekali dan kereta ni juga datang dengan all wheel drive system. Tapi because it's a BMW and it's an M car, kalau kereta tu dia punya balance dia neutral, orang kaki BMW akan komplain. Jadi kereta ni dia punya bias ialah towards rear wheel drive. Ini menjadikan kereta ni berasa lebih aggressive dan lebih sporty lah. Jadi kita tengok kereta ni dia punya reka bentuk dia, nama dia 8 series. Dulu tahun 20 tahun yang lepas BMW ada menghasilkan 8 series. Tu kat belakang sana tu ada warna merah satu. Jadi 8 series tu masa dulu memang is a very elegant car. Dia tak agresif langsung, memang cantik dan elegan. Ini sama pada saya, kereta ni sama. Dia tak cukup agresif, dia hanya lebih pada elegan. Tapi betul lah, it's a grand tourer, bukan a sports car. Kadok. Bawang. Oh, TV. Jangan lupa subscribe Engear. Like, komen dan juga subscribe Engear. Kadok. Tolong juga subscribe channel dia, okey? Alright. Sendat yuk. Perut dah besar. So driving position kereta ni memang betul-betul kita kira cozy lah sebab ia memang a sports car. Dia untuk saya kena turunkan seat ni sampai habis lah. And of course dia ada electric power steering adjustment ni. Yang specialnya kereta ni, reka bentuk kabin kereta ni memang minimalis. Sekarang ni BMW tengah mencuba gaya minimalis. Dan kita tengok kereta ni memang tak ada banyak butang dan tak ada banyak skrin besar-besar ke apa ke. Semua permukaan dia kemas dan ini satu reka bentuk yang saya rasa mungkin popular di kalangan peminat-peminat BMW. Dan satu yang menarik bila kita tengok dia punya center console ni, saya betul-betul teringat dengan 8 series daripada 20 tahun yang lepas. Satu nostalgia lah kiranya. Kereta ni kursi dia semi napa leather. Bukan dia tak boleh bagi napa leather sepenuhnya, tapi kerana bila kita tengok kereta ni dia datang dengan climate seat. So dia kat sini ada macam lubang-lubang ni. Dia boleh blow angin sejuk dan angin panas untuk menjadikan kita lebih selesa. Tapi untuk tebuk lubang-lubang ni, napa leather dia tak tahan, dia lembut. Jadi mereka terpaksa guna kulit yang keras sikit untuk menghasilkan kursi ni. Jadi dia semi napa leather. Hanya dekat tepi-tepi ni je ada napa leather. Jadi kereta ni sebenarnya ialah satu option bagi mereka-mereka yang mahukan GT yang mewah. Banyak lagi lah, ada few lagi kereta-kereta dalam kategori yang sama. Semuanya lebih pada RM1 juta lah. Dan ini kereta memang yang kita sebagai orang biasa mungkin tak faham dia punya utility, tapi untuk mereka-mereka yang memang mahukan gaya dan memang ada kelapangan wang, ini salah satu pilihan dalam banyak kereta sekarang yang ada pada segmen ni. Kereta GT yang lebih pada RM1 juta yang mempunyai prestasi yang amat-amat tinggi. Apapun jangan lupa untuk like dan subscribe pada channel kami. Dan tekan button bell tu supaya bila kita upload ada dapat anda notifikasi. Sekian daripada Gearevents, kita jumpa lagi.